ini yang yang mereka telah itu juga dengan Liridon. Ini hantaran ke sebelah tepi, cuba untuk mencari Syazwan. Syazwan menanti rakan-rakan untuk membantu. Atas di Meh. Sudah membuka ruang di sebelah tepi adalah Azwar. Percubaan terus dan gol yang kedua daripada Azwar Bakri. Jika di separuh masa yang pertama Azwar meledak di awal permainan, sekali lagi permulaan separuh masa yang kedua, gandingan di antara Guilmedi Paula dan Azwar Bakri menghukum barisan pertahanan Kedah untuk gol yang kedua, minit ke-48. Di sini ya, saya katakan tadi ya, transition ya, transition. Maknanya dari keadaan bertahan kepada keadaan menyerang. Cukup-cukup sempurna yang dilakukan oleh pemain-pemain Selangor sendiri. Kerana memang kita dapat lihat ya, hanya dua pemain dengan lima dan termasuk sejauh sendiri ada enam pemain Kedah di situ. Selangor hanya memerlukan dua pemain sahaja untuk mendapatkan gol kedua ya. Satu hantaran yang baik daripada Gilmay dan satu tendangan yang cukup sempurna daripada Hazwan. Baik Syarul, Bang Suruhan memberikan isyarat kepada Firdaus Muhammad agar tidak keluar daripada posisinya, tetapi di sebelah tepi untuk Selangor, dia ke belakang semula. Dan ada satu lagi lorongan, Guilmay berada di tengah. Terus saja. Apakah akan ada layangan kad kuning yang kedua daripada Nazmi Nasaruddin? Tindakan yang kurang daripada CDA dekat untuk memberi support ya, pada Liridon tadi. Sandro. Liridon kembali untuk Sandro. Satu lambungan cuba untuk membuka ruang kepada Sandro, berjaya merampas bola. Lawanan diteruskan oleh Nazmi. Cidi menanti. Ini dah Cidi Edeh. Ke belakang semula. Kembali untuk Cidi. Namun begitu satu tindakan yang dilakukan oleh Nazmi. Di dalam kawasan penalti. Disekat oleh Syarul Kalam. Tidak ada ruang untuk Cidi Edeh melepaskan percubaan. Azwan Bakri cuba untuk melancarkan serangan buat pasukan Selangor, juga tidak berjaya. Liridon. Terlalu lama dia menyimpan bola sebelum dilepaskan kepada Syazwan. Tidak banyak pilihan daripada Syazwan, terutamanya para pemain yang berada dalam kawasan penalti kerana Cidi yang bertindak secara keserangan. Dan kali ini terlepas lagi penguasaan pasukan Kedah. Sebelum bola dikeluarkan oleh Khairul Helmi. Untuk Liridon, Sandro dan juga Cidi. Ini dia Liridon. Sampai pula kepada Cidi Edeh. Adik Rumah Syah sedang bola bergerak di sebelah kiri. Azwan diletakkan di kanan. Kita dalam antara perubahan biasa yang dilakukan oleh Mehmet Drakovic yang untuk anak-anak buah. Harusnya barisan pertahanan Selangor perlu mengeluarkan bola lebih awal, terutamanya di kawasan ini, Syarul. Ya, sedikit kerekaan daripada Raimi tadi ya, membiarkan bola itu diambil oleh Liridon tadi. Dan bernasib baik ya, kerana bola itu ditanduk oleh Farhan ya, dengan ketinggian yang ada. Dan peluang untuk pasukan Kedah. Tindakan pantas daripada Azlan untuk menafikan hasrat Kedah menerusi percubaan Sandro. Itu adalah antara gerakan yang terbaik daripada Kedah dalam perlawanan ini. Ya, betul. Sebelah kanan terus menerpa ke sebelah kiri. Cukup baik Rizal tadi hari ini. Daripada Hadi Yahya. Mencari Fafos. Terpaksa dikuis keluar oleh Firdaus Muhammad. Satu lagi sempakan sudut untuk pasukan Selangor. 10 minit yang terakhir. Binot mempersiasakan peluang keemasan untuk Selangor. Meledak mencari jaringan yang ketiga. Daripada Hadi. Sempakan sudut yang dilakukan. Kuisan Firdaus memberikan peluang yang kedua untuk Selangor. Benard berada dalam kawasan penalti. Guilmay juga berada di sana. Nanti sepakan yang akan dilakukan oleh Andi Bermasyah. Satu lagi swinger. Satu lagi melibatkan Firdaus Muhammad. Dan tak ada komunikasi sekali lagi berlaku di situ, Syarul. Ya, betul-betul. Tak ada komunikasi daripada Bang sendiri. Ya. Sepatutnya, ya, Bang langsung tidak. Medi Paula berada di sana.
Lagi Nazmi cuba bertahan, mendakwa pemain Kedah terlalu hampir. Di sini ya perlunya kematangan bermain ya. Dan saya dapat lihat Nazmi cukup-cukup mengawal keadaan. Medi Paula cuba untuk mencari sepakan sudut yang seterusnya, tetapi tolakannya tidak mengenai diri dan kelas Riki. Kedah perlu segera melakukan serangan. Dengan Selangor akan memasukkan seorang lagi pemain, iaitu Fitri Syazwan, juga merupakan pemain yang beraksi di sebelah tepi. Jadi Andik yang akan dikeluarkan secara keseluruhannya, peranan yang dimainkan oleh Andik untuk tempoh 82 minit dalam peluang cara. Seperti Hazwan tadi, Andik juga memainkan peranan yang cukup besar bagi satu permainan yang cukup baik untuk pasukan Selangor. Mencari sesuatu tampanan di luar kawasan penalti daripada Fidas Muhammad. Apakah ada layangan kad merah daripada Nazmi Nasaruddin untuk penjaga gol muda pasukan Kedah ini? Dia meninggalkan padang lebih awal. Tindakannya menampan bola di luar kawasan penalti untuk menafikan percubaan daripada Esbinot. Nyata malam ini segala-galanya tidak menjadi untuk Kedah, Syarul. Ya, pada saya tak ada siapa boleh salahkan Muhammad Firdaus ya, pada saya, kerana beliau telah mencuba sebaik mungkin untuk menghalang asakan. Tapi kita nampak lihat ya bagaimana Kedah kehilangan bola di kawasan midfield area, midfield third, dan terus meninggalkan Rizal kesorangan 3 lawan 1 di situ. Dan saya rasa tak ada apa yang boleh dibuat oleh Muhammad Firdaus di situ. Ya, pada saya memang satu, memang tak ada harapan, tak ada lagi pilihan, ya, daripada pilihan daripada Muhammad Firdaus sendiri. Dia tiada pilihan yang lain, tetapi Bang Sung Wan sebenarnya yang menjadi punca kepada membuka ruang buat pasukan Selangor melakukan serangan balas. Ya, betul. Pada saya, kehilangan bola di midfield ya, itu satu tindakan yang cukup bahaya bagi mana cukup perit, cukup sukar, tetapi pengalaman ini akan mematangkannya menjadi seorang pemain baik. Pengalaman yang cukup besar tanggungjawab pada beliau pada malam ini dengan ketinggalan 2-0. Tapi seperti Izwan cakap tadi, satu pengalaman yang baiklah kepada beliau, dan beliau harus memikul tanggungjawab. Saya rasa mungkin dalam masa 10 minit lagi lah, masuk kecederaan, saya rasa beliau akan mendapat satu pengalaman bermain yang cukup baik. Dan saya rasa ini yang tak boleh, tak ada apa dah, saya rasa yang perlu dibuat oleh Tan Cheng Ho. Ini keadaan yang merubah segalanya. Buat Syazwan, sentuhan yang pertama menyelamatkan pintu gol pasukan Kedah daripada dibeluasi buat kali yang ketiga. Ya, tak ada apa ya, saya rasa yang dapat pasukan Kedah. Saat Badrol, percubaan terus tepat ke dakapan Nur Azlan Razali yang banyak diuji di separuh masa. Dah tahu dah ni, ini minit-minit terakhir ataupun saat-saat akhir yang detail, dan pastinya lah misi 33 Selangor. Ya, dan itu. Begitulah Syarul, dengan Selangor menamatkan misi, melengkapkan misi 33 mereka dengan kejuaraan Piala Malaysia untuk musim 2015 menerusi kemenangan 2-0 yang dilakar pada malam ini, menggembirakan lautan merah kuning yang hadir ke Stadium Keramat, Stadium Shah Alam. Sesuatu yang amat dinanti-nantikan oleh para penyokong pasukan Selangor untuk melihat pasukan kesayangan mereka menjulang Piala Malaysia buat kali ke-33. Ya, Izwan, tahniah kepada pasukan Selangor kerana misi 33 mereka berjaya. Dan ini juga merupakan hadiah yang cukup bermakna kepada kebawah duli tuanku yang menyambut ulang tahun baginda. Dan saya rasa seluruh penyokong-penyokong dan peminat-peminat pasukan pasukan negeri Selangor berbangga dengan pemain-pemain mereka pada malam ini ya. Dan saya juga mengucapkan tahniah jugalah kepada pasukan Kedah dengan satu semangat yang ditunjukkan oleh para pemain Kedah dengan menewaskan beberapa pasukan pilihan dalam perjalanan untuk mara ke pentas akhir. Namun hasrat Kedah untuk meraih gelaran
Secara keseluruhannya, saya percaya beliau pastinya berpuas hati. Biarpun pasukan Kedah gagal untuk menjulang kejuaraan musim ini. Malam ini Kedah gagal merealisasikan kejuaraan kelima. Jadi komen coach. Inilah gambaran bagaimana situasi dan juga terkini di Stadium Shah Alam. Kita menanti di pertengahan musim bersama-sama dengan Sandro Da Silva merubah corak perjalanan pasukan Kedah untuk musim 2015. Ramon Marcotti antara individu yang penting sebenarnya membawa Kedah ke pentas akhir, melakukan yang memang menjadi tonggak kepada kejayaan pasukan Selangor pada malam ini. Dan beliau membuktikan juga pada malam ini untuk menyelamatkan ada 2-3 percubaan tepat daripada pasukan Kedah. Dan saya rasa beliau patut berbanggalah dengan performance beliau setakat ini. Azlan pemain pertama yang naik ke pentas untuk dikalungkan medal kejuaraan, diikuti dengan Wilmer Di Paula, pencetus kepada kedua-dua jaringan di perlawanan akhir. Kalau kita perhatikan kepada prestasi Guilherme berdasarkan kepada jaringan, mungkin kurang memuaskan kerana dia beraksi di sebagai penyerang hanya 13 jaringan untuk musim 2015, tetapi peranan secara keseluruhannya dalam pasukan Jarur. Ya, inilah membezakan kita sebagai seorang pemain yang memberi impact ataupun tak. Walaupun tidak melakukan jaringan yang banyak, tapi beliau melakukan tugasan yang cukup baik. Ya, right time, right place. Dengan tidak tamak, membuat lorong-lorongan, hantaran-hantaran yang baik kepada orang. Tetapi pada malam ini akan berubah persepsi itu, Syarul. Ya, Mehmet membuktikan. Mehmet membuktikan. Segala-galanya berbeza untuk beliau. Jadi Syarul Kalam dan juga Mehmet Turakovic menjulang Piala Malaysia untuk pasukan Selangor melengkapkan misi 33 mereka. Juara bagi musim 2015 di Stadium Shah Alam. Dengan menewaskan pasukan Kedah 2-0. Dan pastinya detik indah untuk para penyokong Selangor, para pemain Selangor, para pegawai dan juga barisan kejurulatihan untuk meraihkan kejayaan, meraihkan kejuaraan Piala Malaysia bagi musim ini. Inilah dia detik-detik terbaik bagi Merah Kuning yang akhirnya berjaya melengkapkan misi mereka yang dilancarkan pada tahun 2011. Mereka gagal pada musim 2011. 2012 juga mereka kecewa. Begitu juga pada tahun 2013 dan juga 2014. Tetapi untuk angka 2015, misi 33 mereka akhirnya dilengkapkan dengan penuh bergaya. Secara keseluruhannya, Syarul, prestasi pasukan Selangor untuk musim ini mendapat naib juara Piala Liga Super selepas Pahang ditolak mata dan kemudiannya muncul selaku juara Piala Malaysia. Ya, pastinya pada saya pasukan Selangor akan lebih menyusun pasukan untuk tahun depan kerana mereka akan terlibat dengan pertandingan AFC. Dan selaku juara Piala Malaysia pada tahun ini, pastilah walaupun saya rasa ada sedikit rombakan, jadi saya rasa pemain-pemain pasukan Selangor layak untuk meraihkan kejayaan mereka pada malam ini, Izwan. Dan sekalung tahniah kepada keseluruhan pasukan yang bertukar lumus untuk kemenangan untuk mereka pada malam ini, Izwan. Jadi tahniah kepada Selangor, syabas juga untuk pasukan Kedah. Dengan Selangor menjulang Piala Malaysia untuk musim 2015. Jadi kita saksikan terlebih dahulu antara kemeriahan, gerancakan dan juga kegembiraan para pemain pasukan Selangor meraihkan kejayaan ini. Meraihkan kejayaan yang sememangnya telah lama mereka nanti-nantikan.